Ini rupa ayam yang sudah siap diperap. Ada mayonis, ada sos tiram, garam, lada hitam, macam-macam lah. Nanti ambo bubuh resipi dia. Kalau jadi ayam ambo ni, sebab ambo nak buat seekor yang ni panggang dalam noza. Okey. Sekarang ni kita buat stir fry. Kita nak garingkan kulit ayam dulu. Bahagian bawah ni nanti kita pusing. Keseluruh bahagian lah cakap mana kita nak garing. Okey, ni bahagian belakang tadi. Lepas tu buat bahagian dada dia pulak sikit. Bahagian tepi ayam pulak. Sekejap je sampai dia terang lah. Brown gitu. Okey, ni rupa ayam tadi tu. Ni loyang saya lapang ya. Ambil bubur loyang sebab nanti jus dia tu dah duduklah jatuh dalam inner tu sebab ambil nak buat HP kiri kan nak letak air dalam inner tu. Okey, sekarang ni. Seterusnya, kan dia punya rak ni. Okey. Lepas tu masukkan satu cawan air. Dia syarat kita nak HP sekurang-kurangnya ada satu cawan air ya. Untuk bakor dua gelas apa. Itu kita akan letak loyang ayam tu dalam ni. Sedikit padat ya. Ni tinggi ni. Sikit padat gitu. Tu kita tutup. Kita buatlah HP dalam 30 minit gitu. Ayam ni dah besar mana ni. Ayam ni sedang je. Kita tengoklah kalau ayam lagi besar. Buat 35 minit ke. Tapi jangan buat sejam. Kek gi ayam tu jadi lembut sangat. Lerah isi daripada tulang. Oh, ni lah rupa ayam di ayam kita ya. Banyak pula air dia tubik tu. Okey, inilah rupanya ayam bakor dalam noza. Air ayam saja tubik dalam suku loyang. Okey, nak buat 30 minit ni. Cabut lah isi. Ini 30 minit. Maknanya boleh lah kalau nak buat dalam 25-27 minit tu cukup dah. Sebab ayamnya kecil je. Okey, selamat mencuba. Tadi air ayam tu banyak tubik kan. Lepas tu kita ambil kakak-kakak boya tu. Bawang besar, bawang putih. Kita masuk balik dalam puyuk ni. Sekali dengan air ayam tu. Lepas tu kita tambahlah kicap sikit, sos cili sikit, sebut ada tulah sikit, sos sama dia, sos tiram sikit. Lepas tu kita buat kuah dia. Ni kuah ayam kita masak berkelung-kelung. Okey, kuah ayam kita siap.